titration. So like we agree, kalau tak ada apa-apa perubahan, titration akan jatuh sebagai practical test. Okay. Kita ada dua amali titration, amali 2 dengan amali 3. I don't think dia akan keluar yang sebiji. Jarang kita akan bagi yang sebiji. So along 2 titration eksperimen ni, saya akan ajar semua benda pasal titration. Because the general information, the general knowledge about titration takkan ubah. So last 2 weeks we talk about titration. I think the main thing, one of the most important thing adalah siapa duduk dalam burette, siapa duduk dalam conical flask. So the things that sit in the burette, kita panggil dia apa? Aiman, Daniel masuk lambat tadi. Daniel, benda yang duduk dalam titration burette kita panggil apa? Titrate. Titrant yang duduk dalam conical flask. Solvent. Kepala otak hang solvent. Saya rendam hang dalam solvent, hang jadi solvent tu. Mula dengan A. Daniel Akman, nak tolong kawan Daniel? Nak tolong kembar hang? Saya pun lupa. Kamu pun lupa? Tak nak ajar lah macam tu. Analyte. Thank you. Alright, we talk about this. So the basic thing about titration adalah forever siapa duduk dalam burette, siapa duduk dalam conical flask, siapa analyte, siapa titrant, siapa analyte. That is always the main thing. Dan benda yang hanya akan berubah adalah analyte dengan titrant kamu lah. Betul? Alright? Itu sahaja yang akan berubah. So sebenarnya saya tak kisah sangat nanti practical test dia keluar apa. Kalau semua benda yang kamu belajar dalam 2 amali yang akan datang and you can grab that information, you can grab that knowledge tightly, nicely, dan tak lupa analyte itu siapa? Daniel. Dua-dua Daniel. Alright? And you should be very good to go. Yang hanya akan ubah serious way. Concentration acid, concentration base. Tu je. Yang lain semua sama. Okay? The general thing will be the same. So we are going to talk about your titration today, and our experiment today is simple, acid-base titration. Panjang tapi simple je. Some introduction of the question. Most of the time in the titration, we will be playing with concentration, and the concentration that we will be most likely talking about is molarity. Kalau dalam tutorial belajar concentration 5 jenis, betul? Ada molality, percentage by mass, semua-semua tu. Dalam titration biasa kita tak bincang yang tu. Jangan risau. Dalam titration, most of the time kita bincang pasal molarity. Sebab Daniel tak boleh jawab soalan saya tadi. Daniel Akman, unit untuk molarity? M. M, tak nak M? M besar. Tak nak M besar? Tak nak M besar. Oh, ya. Mol L-1. Hampa minggu ketiga dah kelas dengan saya. Takkan tak tahu saya suka tanya soalan apa lagi lah saya. Okay. Saya tak suka sangat M besar sebab tulisan buruk ambah. Okay. Saya serius sebab saya pernah dapat M kecil macam ni, M besar macam ni. Hampir sekolah mana belajar M besar macam tu. So, I am being serious sebab kita tahu kita belajar satu benda yang panggil molality, yang di mana molality akan guna M kecil. Betul? So M besar dengan M kecil kat sini memainkan peranan yang penting. They make a difference guys because they are different things. So I prefer mole per liter or I prefer mole per densimeter. Okay? And because you'll be playing a lot with the unit conversion, so just a kind reminder over here, 1 liter is equals to 1 decimeter cube. 1 centimeter cube is equals to 1 milliliter. And everybody should know 1 liter is equals to 1,000 milliliter and 1 decimeter cube therefore equals to 1,000 centimeter cube. Berhati-hati because semua burette, semua measuring yang kita guna dalam amali is actually in milliliter, right? Tapi unit nak dalam liter. So kena berhati-hati dengan unit tu. Since the unit that we are talking about over here is mole per liter or mole per decimeter cube, therefore,
The formula, define molarity. Before define molarity, I want the formula. Formula of molarity, Dina. Molarity equals to Come on. Tutor siapa aja ni tutor? Saya tanya cikgu tutor kan baru tahu. I forgot. Nurin? Molarity and solid equal to volume solution. N solute equals to volume solution. Dan kalau saya tak bagi markah. Lagi? Baik, orang lain, Nili? Nili tak anggap camp. Are you here with me? Madam, nak try Yes. sekali? Ya? MV Alright. 1000? Tak nak MV per 1000 lagi saya tak nak. Yang tu bukan untuk concentration pun. Nili? Oh sorry, saya ingat saya molarity equal to mole solute unit mole over volume solution dalam. Thank you. Markah penuh dalam tutor nanti bila kamu jawab soalan final untuk dapat markah formula akan dapat 1 markah sayang. Untuk dapat markah formula, selain daripada number of moles solute kena ada, volume solution kena ada, sayang unit wajib. Volume solution tak boleh ada unit lain kecuali liter atau densimeter cube. Biasa kita guna liter lah. Senang. Okay? Tak ada unit formula salah. And from the formula actually, we can change the formula into sentence. Perkataan define bermakna kita nak ayat. Tak perlu buat ayat susah-susah weh. Tulis je balik formula tu. Hang tulis je. Molarity is number of mole. Just tukar je simbol yang kamu guna. Of solute. Okay. Per, bahagi kan? Per kan? Per 1 liter ataupun per liter. Tak payah 1. Sebab tak semestinya 1 kan? Per liter of solution. Nampak? Tak payah hafal weh ayat tu. Satu je hafal formula. Okay? Hafal formula, tukar formula tu dalam ayat. Nak ayat yang lagi senang, tak pandai lah teacher liter solution. Okay, tak apa. Per apa? Tulis balik exactly. Per volume of solution. Tapi mesti kena habaq in liter. Habis? Senang lagi. Okay? So the problem over here is still back to hang hafal tak formula tu? Tu je masalah dia. Dan bila hafal formula, tak ada apa yang lagi ringkas daripada apa yang ada kat depan mata kamu sekarang. This is the simplest formula that you can have in your life. Tak ada benda yang lebih simple daripada ini. Okay? Question? So, make sure you remember the formula. Make sure you know the unit. Kita akan banyak bermain dengan unit kat sini. Daniel tak tahu kenapa seronok sangat. Daniel duduk tengok movie ke tengok saya weh? Tengok miss lah, saya fokus ni. Kalau saya mengajar betul hang fokus tapi hang gelak, saya takut. Saya takut ada benda lain kat belakang saya. Saya suka senyum. Oh, I love it. Oh, sweet boy. Jangan senyum benda lain dah. Okay? Thank you. Tak, saya takut. Takut jadi saya duduk sorang-sorang weh. Takut apa-apa. Apa bagi tahu kalau nampak benda lain selain daripada saya tu. Rumah saya sorang je. Okay. Standard solution. Okay, before we go for, okay tak apa, kita jawab soalan ni dulu. What is actually standard solution? Kat sini ada 2 soalan. What is standard solution and the use of a standard solution? So ada 2 soalan kat sini, kita jawab yang ni dulu. Standard solution, in your experiment is your part A. Your part A is the preparation of standard solution. Soalan teacher yang pertama, what do we use? What is the apparatus that we use to prepare this standard solution? Ayuni? We use one thing. We discuss about the thing and what is the thing that we use to prepare standard solution. Ayuni?
Nurin, mic still on lagi tu. Sorry. Tak apa. Ayu ni? Miss maksudkan apparatus ke bahan? Apparatus. Volumetric flask? Volumetric flask. And in our experiment later next week, what size of volumetric flask we are using, Ayuni? 250 milliliter. Thank you. Untuk siapa yang lupa volumetric flask orang yang tinggi, kurus ke atas, gemuk, bulat kat bawah. Yang tak ada skala, yang saya bagi tahu dia ada satu je line. Line ini, what do we call this line? Awatif? We have a line, and what is this line? Calibrated mark. Calibrated mark. Okay. So, kita akan ada stopper macam biasa. Kita akan letak stopper. Dan this is the volumetric flask that we will use to prepare the standard solution. Okay. Amirul, what is your standard solution? Sini solution eh. Kalau dah buat, bukan patut ada jawapan depan mata dah ke? Buat tak? Belum medium. Belum Tapi buat. Saya nak bagi satu je ya, sebab Amirul tak buat, so saya lagi ada 2 extra question. Ya, Amirul, standard solution belum buat. So apa yang Amirul tahu rasa-rasa? Ke tak tahu langsung? Tak tahu langsung. Thank you for your honesty. And everybody thanks Amirul because you're going to learn more today. Alright, Akil? Solution of accurately known concentration of an element or substance. Ayat panjang tu betul lah, apa salin kat Google je saya tahu. Keyword yang saya nak, alright? Keyword yang saya nak adalah accurately known concentration. Keyword yang saya nak belakang tu betul lah, belakang tu kena ada. Tapi keyword yang saya nak mesti kena adalah accurately known concentration. Okay? Kamu kena tahu semua benda pasal standard solution. Kamu kena tahu dengan tepat semua benda pasal standard solution tu. What is actually standard solution? Standard solution is something that we are the one that prepare. Mesti adalah yang dibuat oleh kita. Sebab apa? Because it's a solution that you know everything. You know from the beginning the mass, you know the volume. From the mass and volume, you can find the number of mole. You can find the concentration. You can find everything. It's something that you know about the solution, everything of it. That is what we call standard. And macam mana nak dipanggil standard? Selain daripada kita tahu semua benda, kita kena tahu semua benda dengan tepat. Sebab tu bila kita timbang, kalau amali kamu nanti, bila kamu timbang, kamu akan timbang berat oxalic acid, betul? Dan kita tak timbang guna penimbang mak kamu buat kek. Kita timbang guna analytical balance. Kenapa nak timbang dengan analytical balance? Sebab saya nak tahu dengan tepat mass yang kamu guna. 3 point berapa gram. All the decimal places. Okay? So that is your standard solution. Something that you know accurately. Next. What is the use rasa-rasa? Hasanah? To determine the concentrations of other substances. To determine the concentration of other substances. Kalau saya ada something yang saya tahu semua. Kalau saya ada satu solution yang saya tahu semua benda, apa yang saya nak guna? Untuk dia, saya dah tahu dah. Saya nak guna untuk apa? To find, alright, concentration of an unknown solution. Okay? Bukan setakat apa-apa substances lah. Apa-apa substances tu pun betul. Tapi yang penting apa guna dia? To find the concentration of an unknown solution. If I have something that I know everything, saya tahu berat dia berapa, saya tahu harga dia berapa, saya tahu semua benda pasal benda tu, saya akan ambil dia sebagai pengukur.
Alright? Saya akan ambil dia sebagai pengukur untuk mengukur orang lain. Kalau saya ada satu pembaris, kalau saya bukan ada satu pembaris, kalau teacher ada satu bongkar kayu. Yang teacher tahu berat bongkar kayu tu berapa, saya tahu panjang dia berapa. Walaupun dia tak ada skala, tapi saya boleh guna dia untuk mengukur orang lain. Sebab saya tahu dia besar mana, saya tahu dia berat mana, saya tahu dia panjang mana. Okay? So a standard solution is always used to find the concentration of other things that we don't know. Okay? And I believe many of you have never actually prepared a standard solution in school. Saya rasa kat sekolah, you never come across volumetric flux. Okay? So, just go through a bit. Kalau siapa yang dah buat jotter, siapa yang tak buat jotter lagi pun ada lab manual depan kamu. Alright, we want to go through the preparation of this standard solution a bit before your jotter. Okay? Nurin, Mike. So, to prepare the standard solution, as we said just now, we need one thing, which is volumetric flux. And we are using a 250 ml volumetric flux for this experiment. Sebab Nurin buka mic, dia nak jawab tu. So, Nurin, first step, to prepare your standard solution, first step, what do you think you do? Apa yang Nurin buat? Timbang. Timbang apa? Timbang Miss Wong? Timbang hydrated oxalate. Timbang hydrated oxalate ataupun lebih tepat sebab saya tak tahu lagi yang ni adalah general, kita timbang apa? Kita timbang solute. Alright? Tapi solute kita minggu depan adalah oxalate acid. Ini general sebab saat lagi dalam final, dalam practical test saya tak tahu dia nak bagi suruh timbang apa. Betul? Alright? So kita timbang solute. Kita timbang solute, yang pasti saya nak accurate weight. And when I want accurate weight guys, we use analytical balance. Mesti guna analytical balance sebab saya nak up to 4 decimal places accuracy dia. So kita timbang solute. And of course, sayang, lepas timbang, kita record the mass. Jangan lepas timbang buat, ambil beaker, tambah semua benda, lepas tu keluar makmal, nak buat calculation. Lupa nak record lah teacher, saya timbang je 3 point berapa entah. Itu masalah dunia. Okay, satu lagi yang saya tak suka tulis kat tangan. Record, lepas tu pegang pen, tulis kat tangan. Tapi sebelum keluar makmal, Miss Wong akan suruh basuh tangan. Sebab deal with acid and base. So lepas basuh tangan, oh habislah data aku. Macam tu lah apa. Okay. So make sure record the mass. Yang tu yang penting. Okay. Lepas kita record, kita dah ada solid tu sekarang. Sikit lah berapa gram entah. Exact mass. Kita dah tahu dah berat dia berapa of the solute. Lepas saya dah tahu solute, apa yang saya buat seterusnya? Farah ni? Add distilled water. We are going to add distilled water. Okay? We are going to add some distilled water. And guys, every time bila saya tulis H2O kat sini, dalam makmal, dalam amali, setiap kali Miss Wong tulis H2O tu adalah distilled water. Kita tak guna iPad. Okay? Setiap kali saya tulis H2O adalah distilled water. So we are going to add some water. Why are we adding some water, Hani? To dissolve the solute. To dissolve the solute. So what else do you need other than water in this part? How are you going to dissolve the solute in the water? Glass rod. Glass rod. You definitely need a glass rod. Han tak boleh kacau dengan jari weh. Betul. You need a glass rod. Okay. So you need a glass rod to dissolve. We add in some distilled water into the mass. Into a small beaker, we dissolve the solute first. Okay. After you dissolve the solute, then we move on. Kita continue. What do we do, Lee? Transfer the solution into volumetric flux. Transfer the solution into volumetric flux. And then I have the beaker right now is no longer solid. I have a bit of the solution. Okay, a bit of the solution and we want to transfer in. And kat sini, kita nak tanya kawan-kawan kita yang semester lepas lah.
Sebab dia orang dah pernah buat kan. So kita nak tengok banyak mana hampa ingat. Faris, kita guna apa? Faris macam awak lah, aku kenal. Amis. Apa kita guna, apa lagi apparatus yang kita guna kalau teacher nak transfer dari beaker ke dalam volumetric flask? Kita pakai yang corong tu tak silap. Corong tu panggil apa sayang? Corong. Orang panggil filter panel lah. Silap. Ya, nasib baik ingat. Sebab filter tahun lepas Ingat. Kita ada satu betul guys, we definitely use filter funnel. Alright, and I saw Farah Hani just now drinking bubble milk tea. So I have a very good example over here, not bubble milk tea, whatever lah you are drinking. Whatever you have a straw in a cup is bubble milk tea. Yogurt or whatever is that. Tahu tak corong filter volumetric flask? Untuk siapa yang tak pernah jumpa volumetric flask, kenapa teacher lukis dia kurus dan gemuk kat bawah? Kurus dia kurus sungguh weh. Straw bubble milk tea kamu, size macam tu je. Atas tu memang size macam tu je, kurus je. Alright, bawah tu gemuk. I mean, I really wish I can go back and take a set of apparatus and show you the glass flask. Corong dia memang kecil je. Macam mana straw kamu lain kali tengok je straw bubble milk tea, teringat kat volumetric flask, teringat kat Miss Wong. Good. Okay. So that is the diameter, sangat kecil. Bila diameter dia sangat kecil, kamu tak boleh tuang terus daripada beaker masuk ke dalam tu. Kamu mesti kena guna apa yang Faris cakap, corong tu. Kita kena guna filter funnel. Benda tu panggil. Alright, hang jangan tulis corong tu kat saya. Filter funnel. Mesti kena guna filter funnel. Okay? Dan kamu akan tuang masuk solution ke dalam tu. So, selepas kamu tuang, alright, dah settle. So, saya dah ada sedikit solution dalam filter volumetric flask saya. Okay, sedikit lah sebab tak banyak kan. Tadi kita add only some water to dissolve. Dah masuk. Next, yang ni pun nak tanya orang lama-lama. Tahun lepas kita buat, kita tengok dia ingat banyak mana. Amir. Yes, Miss. Lepas kamu dah tuang solution tu masuk, step ni, apa kita buat? Rinse beaker tu dengan distilled water dulu. Lepas tu, use dropper anti meniscus level reach calibrated mark. Awalnya dah sampai calibrated mark, saya tak lukis lagi calibrated mark, bermakna kita tak sampai cerita calibrated mark lagi. I may say a good word over there. I may say rinse. I have a beaker. I need to rinse with distilled water. Okay. My question over here. Kita kena rinse with distilled water. Saya bagi tips lah, Amir. Satu beaker. Kita kena rinse 3 benda dengan distilled water. Siapa 2 lagi, Amir? Bagi satu lagi, Amir. Filter funnel. Filter funnel. Filter funnel pun kita kena rinse dengan distilled water. Saya akan bagi tahu kenapa sekejap lagi. Zulaika? Glass rod. Glass rod. Alright. Done. Next. Janatun. Kenapa? Kenapa kita kena rinse 3 benda ni? Your beaker, filter funnel and glass rod with distilled water. Sebab nak bagi solution tu betul-betul masuk. Betul-betul? Tak dengar, bukan salah. Tak dengar. Sebab nak bagi solution tu betul-betul ada. Nak bagi solution tu betul-betul ada. Kalau hang tak rinse tu awak, solution tu tak ada set. Macam cik small ke? Ada set, tak ada set. Betul-betul ada. Hang tuang air dia ada lah. Apa maksud tu, Jonathan? Nili, want to try? Supaya lebih accurate. Supaya lebih accurate. Accurate dari segi apa? Mole lebih accurate. Or, saya rasa Jana tu tadi pun dia ada benda yang dia nak cakap tu, cuma dia tak terkeluar lah. What I'm trying to do over here, why are we doing all this rinsing part? Kenapa nak rinse dengan distilled water dan kenapa nak rinse beaker, filter funnel dengan glass rod? Go back all the way. From your first step, bila kamu timbang solute sayang, katakan saya timbang lebih kurang 5 gram. Saya timbang lah.
Saya dah timbang 5.0197 gram of solid. Solid tu sekarang duduk dalam beaker. Ni, 5 gram kamu. Lepas tu kamu tambah air, kamu guna glass rod untuk kacau. Lepas tu kamu ada lagi glass rod tu dan kamu tuang ke dalam volumetric flask guna filter funnel. So your beaker, your glass rod and your filter funnel will actually come in touch, it will come in contact with your solute. Betul? Dia bersentuh dengan 5 gram yang kamu timbang tadi. Dan apa yang kita tengah buat sayang? Remember, standard solution. I want everything accurate, which means I want all the 5.0197 gram goes into here. So macam mana nak guarantee semua masuk ke dalam? Kita kena bilas. Alright? Kalau hang buat air Milo, lepas tu hang tak nak tinggal setitik pun kat adik hang, hang buat apa? Hang bilas. Itulah cerita dia. So kita tak nak tinggal setitik pun lagi kat luar in the beaker, on the glass rod, on the filter funnel. So apa yang kamu buat? Kamu akan rinse dengan distilled water. Kamu akan rinse dengan beaker, rinse beaker dengan distilled water, tuang dalam volumetric flask, rinse the glass rod dengan distilled water, masuk ke dalam volumetric flask, rinse the filter funnel, masuk dalam volumetric flask. Sebab at the end of the day, saya nak semua 5 gram tu duduk dalam volumetric flask. Okay? Remember that. Very important. Saya akan tanya balik next week. Hang tak boleh keluar balik ayat saya, hang jaga. Next. That will come to almost the last part. Ain? Ain Najwa. Yes, Miss. And then after kita rinse semua benda, what do you do? Top up dengan distilled water Sehingga calibrated mark. Calibrated mark. Setiap satu volumetric flask, the calibrated marks is different. Find the calibrated mark. Okay? So over here, we use, most of the time we will be using 250 milliliter. So calibrated mark kita duduk kat atas tu lah. And apa yang Ain kata tadi, kita nak top up dengan distilled water. So we add in more distilled water. Ain, guna apa untuk add in the distilled water? Dropper. Kita akan guna dropper. Kenapa kita guna dropper, Ain? Tak nak bagi lebih calibrated mark. Yes. If you remember on the first week, we discussed about volumetric flask. I love talking about volumetric flask sebab ni will be one of the favorite question. How to prepare standard solution. Even in the final later on. Okay? And every detail step kena ada. Sebab bila kamu baca lab manual, dia tak sedetail yang saya cakap. Bila kamu tengok video mungkin. Alright? Tapi bila kamu tengok lab manual, dia takkan sedetail ni. Sebab ada benda dalam ni adalah precaution. Okay? Saya akan tanya precaution tu mana. Dan masa first week, when we talk about this volumetric flask, saya kata, kalau lebih daripada calibrated mark, kamu masuk air, kamu top up air, sembang dengan member, terlebih. Kalau terlebih, apa kita buat? Afzal? Kita tuang, kita buat lagi sekali. Thank you, Fahim. Boleh. Kita tuang, kita buang, kita buat lagi sekali. Lagi baik, jangan bagi Miss Wong tahu. Because you will be dead by my laser eyes. Okay? Kalau lebih walaupun 1 titik, 2 titik, cara dia hanya satu. Tak boleh keluarkan balik. Cara dia hanya adalah buang semua, buat balik dari awal. Sebab kita nak benda ni tepat. It's a standard solution. So kita nak semua benda as accurate as possible. Make sense? Alright? Miss. Yes. So itu dah reason kenapa tak pakai pipette Pipette tak boleh masuk pun kat sini weh. Pipette kita nak guna untuk ukur. Kat sini kita tak payah ukur. Dia adalah pengukur kita. Volumetric flask tu adalah pengukur kita. So yang penting cari calibrated mark, isi air sampai calibrated mark, dia adalah 250. Thank you. And last but not least, last step. Okay? Last step over here. Madiha, Miss Wong buat apa? Kamu akan buat apa? Bukan Miss Wong buat apa? Shake. Sebelum shake? Letak stopper, lepas tu shake.
Letak stopper dulu, jangan lupa. So solution saya dah sampai ke atas sayang, solution kita dah sampai ke atas. Alright, so jangan lupa letak stopper, tutup. Dan cara nak shake, remember dia kurus ke atas. Alright, dia sangat gemuk kat bawah. Sangat-sangat gemuk kat bawah. So kita tak boleh pegang macam ni dan goncang. Solution kamu takkan jadi homogeneous. Satu-satunya cara adalah atas, bawah, tilt. Ni adalah goncang kita. Solution duduk kat bawah, naik sampai ke atas, solution atas turun sampai bawah. Dan tak perlu buat 2000 kali. Tak payah buat setengah jam start ni. Okay? Apa duk goncang-goncang macam tu buat sampai nak lama, tak payah. Alright? 8 kali, 7-8 kali dah, dia akan jadi okay dah. The reason sebab kita nak homogeneous. Okay? Kita nak homogeneous. So, ada banyak step kat sini. Dalam banyak-banyak step ni, step mana yang tak ada dalam lab manual? Okay, saya label nombor, kamu bagi tahu nombor mana yang tak ada. Ada semua kah? Step mana yang tak sebiji dalam lab manual? 5. 5 tak sebiji sebab apa? 5 dalam lab manual so rinse apa je? Rinse beaker je. Rinse beaker je. So nampak precaution pertama kamu? Alright, and kenapa step 5 kenapa step 5 juga boleh jadi precaution? Sebab dia hanya suruh rinse tapi dia tak bagi tahu kenapa. Nampak? Okay, macam yang kita bincang last week. Dia hanya suruh rinse dan dia tak suruh rinse semua benda yang kamu patut pun. Padahal banyak lagi benda yang kamu kena rinse dan dia tak bagi tahu kenapa. Okay? Kadang-kadang step 7 akan jadi precaution. Step last ini kadang-kadang boleh jadi precaution, depends pada lab manual. Kalau dalam lab manual dia tak suruh shake, okay, dia tak suruh tutup dan shake, dan step ini boleh jadi precaution. Tapi sebab dalam lab manual kamu dah memang terpampang, place stopper, shake to form homogeneous. Semua ada. Tak ada, tak jadilah. Betul? Okay? And over here, your step 5 will be one of your precaution over here, and I have explained why. So make sure you know why we are doing this, why we are rinsing all this. Okay? Boleh? Okay? Very, very important. Last thing. Just something extra for you to think about. Kenapa kita timbang dalam beaker? Kenapa step ni wujud? Kenapa kita timbang dalam beaker? Kenapa kita tambah sedikit air untuk larutkan terlebih dahulu? Open question. Anybody? Kenapa kita buat step ni? Kenapa tak timbang lepas tu tuang terus dalam volumetric flask, lepas tu tambah air lah? Kenapa nak buat lebih-lebih? Kalau buang terus dalam volumetric flask, tak payah rinse, tak payah buat apa, boleh jimat 2 step. Kenapa kita nak letak dalam beaker, kita nak larutkan dulu dan baru kita masukkan dalam volumetric flask, lepas tu kena rinse lagi, macam-macam lagi. Why? Anybody? Dissolve completely. To make sure it dissolve completely. Thank you. Very good answer. Bayangkan botol kamu sekarang, gemuk kat bawah, atas kurus. Lepas tu tak payah fikir banyak sayang. Imagine kamu ada satu botol, satu pasu yang bawah dia besar, atas dia macam straw bubble milk tea je, panjang. 2 straw bubble milk tea. Lepas tu kamu tuang garam dalam tu. Nak larutkan garam tu macam mana? Kacau ngapa? Betul? Susah. Susah gila nak bagi dia dissolve. So, apa yang Afzal cakap tadi, betul. Kenapa kita letak kat beaker? Sebab saya nak make sure dia larut dulu. And that is the reason why saya tak kisah. If you look at the way I write, saya tak kisah kamu letak berapa air. Letak sikit je. 40, 50 boleh lah. Jangan lebih 250 lah. Betul? Total baru nak 250. Han nak rinse lagi, han nak masuk air lagi. Han letak sikit-sikit dah lah. 40, 50. Kamu tambahlah air banyak mana kat sini. Nampak tak saya cakap? Saya tak mention pun berapa mil. Tak payah ukur pun. Hang picit je air tu.
Alright, janji jangan lebih 250. Jangan lebih 100 lah. Picit je air, lepas tu larutkan, kamu dah ada solution pekat. Yang ni sebenarnya solution pekat. Dah ada solution pekat tu baru tuang ke dalam. So, bila dia dalam bentuk cair, dalam bentuk liquid, senang lah. Betul? Lepas tu tambah air, goncang-goncang tu senang lah. Okay? So, that is the reason why we must dissolve beforehand. Mesti kena buat step ni. Tak boleh skip. Alright? I think this is the part yang kamu jarang come across lah. Dalam Form 5 dulu, saya tak rasa. Ada orang pernah buat standard solution? Form 5? Form 5 tak kan? Masa jumpa kat matrik je kan? So, benda ni lah kena tahu. Okay? Kena tengok bahagian ni sikit. That is your part A. Settle about standard solution. Happy with that? Okay? Step yang sangat penting. Bayangkan kalau standard solution yang hang buat dah salah dari awal. Lepas tu hang guna standard solution tu untuk buat titration part B, hang guna yang tu untuk part C. Hang rasa part B, part C hang jadi apa? Bye-bye. Macam tu lah. Okay? Standard solution sangat penting. Okay? And that is the reason why it's always your part A. And okay, next thing, I think the last question for your introduction over here. Difference between endpoint and equivalence point. Okay. Daniel. Daniel tak boleh jawab soalan saya tadi. My Daniel. What is the difference between endpoint and equivalence point? Endpoint tu bila apa? Indicator change color. Indicator changes color. So equivalent point? Equivalent point bila mole of acid equal to mole of base. When mole of acid equals to mole of base. Tu je. According to stoichiometry. Yes, when mole of acid is equivalent to mole of base. Ni keyword lah macam biasa. Ayat tulis sendiri ya. Kelas saya tak ada jawapan. Kelas saya hang buatlah ayat tu pandai. Mole of acid is equivalent to moles of base according, mesti kena ada perkataan last, according to stoichiometry. Mesti kena berdasarkan stoichiometry-nya. Okay? So, ada ayat yang lagi pendek. Cara senang nak explain, endpoint adalah semasa eksperimen. That you observe with your eyes. Kamu tengok je. Kamu buat dalam amali, kamu tengok dengan mata, color tu berubah. Endpoint. Okay, the moment color tu berubah, endpoint. Tak kisahlah color daripada colorless jadi pale pink, dari pale pink jadi colorless, dari orange jadi merah, dari merah jadi orange. It depends on what indicator we are using. Okay, whatever indicator, color dia berubah, that is the endpoint. Equivalent point, nama pun equal. Apa maksud equivalent point? You must involve calculation by using balanced chemical equation. Alright, the moment kamu ada balanced chemical equation, lepas tu kamu kira number of mole, calculation melibatkan pengiraan yang tu equivalent point. Okay, boleh? So, cara yang senang nak ingat, endpoint adalah dalam makmal. Equivalent point adalah bila kita kira. Tu beza dia. Okay. So, endpoint mesti melibatkan color changes of the indicator. Equivalent point mesti melibatkan calculation from the balanced chemical equation. That you must use balanced chemical equation. Alright. Dan disebabkan Daniel tak boleh jawab soalan saya nak tambah soalan jadi soalan 4 ke soalan whatever lah dalam nanti nak hantar pre-lab. Soalan 4. Alright, I want 3 termasuk phenolphthalein. I want 4 acid base indicator. I want 4 acid base indicator yang with its color changes. Alright. Contoh
yang kita akan guna, antara satu dalam 4 tu boleh guna salah satu adalah phenolphthalein lah. So saya nak tahu phenolphthalein dalam acid color apa, dalam base color apa, kalau ada neutral color apa. Okay? So saya nak kamu cari, sebab phenolphthalein tu kita dah tahu dah. So saya nak kamu cari 3 lagi acid base. Total saya nak 4 acid base indicator yang kita boleh guna dalam amali to show the color changes dari acid berubah kepada neutral berubah kepada base. Ataupun daripada base kepada neutral kepada acid. So saya nak, sebab kenapa color boleh berubah? Sebab pH berubah sayang. Betul? Alright? Color berubah sebab pH value berubah. So dalam acid mesti color lain, dalam base mesti color lain, ada certain neutral color apa. Yang penting neutral color apa. Acid color apa, base color apa, neutral color apa. 4 indikator. Thank you Daniel. Okay, soalan 4. Tambah. Alright. Precaution. We'll go through precaution later on. Okay, yang ni. Kita akan go through precaution nanti sebab saya nak pergi kepada prosedur lab manual kamu. Yang ni. Briefly describe how to prepare 250 ml standard solution of oxalic acid with a concentration of 0.25 molar. Okay. Apa yang dia nak adalah explanation. Explanation dia macam mana? Sayang, this one. Semua yang kita bincang tadi, kamu akan tulis balik, lukis ke ayat lah? Ayat lah. Saya nak semua yang saya lukis ni dijadikan ayat untuk soalan 2. Itulah jawapan dia sebenarnya. Okay? Cuma sebab saya tak nak lukis. Lukis tu kamu akan buat dalam jotter. So untuk soalan ni saya nak ayat. So saya nak sedetail, as detail as what we have discussed. Setiap satu step kat sini. Okay? In sentence. So, untuk soalan ni, if I want it to be detailed, that means I need one thing. Kalau saya nak detail, because means we should have one thing, the weight. Accurately. Alright, saya kena ada mass dia berapa. Therefore, untuk soalan 2, sebelum kamu buat apa-apa, kamu kena kira dulu. I want to prepare 200 ml standard solution. 200 ml standard solution means the volume of solution is 250 ml. Dengan kata lain sayang, kita akan guna volumetric flask 250 ml untuk dapatkan 250 solution. Okay? Of hydrated oxalic acid with a concentration. Solution ini, the molarity of the solution must be 0.25 molar. Sebelum kamu boleh tulis ayat-ayat, kamu kena cari satu benda, mass of the solute. So, yang ni yang kita nak cari. Banyak mana saya perlu timbang untuk dapatkan dia. Ada orang yang dah kira? Ke kamu hanya tulis ayat je? Ada orang kira tak? Ada, Amir ada, Nurin ada. Nurin? 7.875. Okay, Nurin kata 7.875. Okay, betul? Yang dah kira mengangguk, okay. Kalau macam tu saya tak nak tunjuk lah. Dan dia tak kira lagi. So kalau saya tunjuk dan dia dapat jawapan. So saya nak dia cari sendiri. Ya, 7.875 tu betul. Saya cuma bagi option cara. Ada 2 cara yang kamu boleh guna. Siapa yang guna N equals to MV per 1000, boleh, saya terima. Cuma syarat dia, bukan syarat lah sayang, nak ingatkan sedikit. Okay, bukan syarat apa pun. Just nak ingatkan, kalau siapa yang guna formula ini, volume kena duduk dalam liter. Sebab tu kamu bahagi, volume kena duduk dalam mililiter. Sebab tu kamu bahagi 1000 untuk tukar kepada liter. Okay, siapa yang guna formula ni, volume mesti kena duduk dalam mililiter. Cara kedua, mana-mana cara atau cara kedua, formula molarity. Siapa yang guna formula molarity,
kamu akan dapat number of mole juga, number of mole solute in mole over volume of solution. Cuma beza volume solution kena duduk dalam liter. Sebab tu kat sini kamu tak ada proses bahagi 1000. Itu je beza dia. Siapa yang guna yang ni kena duduk dalam mililiter. Siapa yang guna formula molarity tukar siap-siap jadi liter. Mana-mana cara saya boleh terima, kamu akan dapat number of mole solute. Daripada number of mole solute yang kamu dapat, kamu akan tukar kepada mass of solute. Lepas kamu dah dapat mass of solute in gram, kamu boleh tulis balik. Saya nak ayat sebab soalan dia briefly describe. Saya nak kamu tulis balik semua yang saya bincang tadi pasal preparation of standard solution. Okay, dalam ayat. Saya tak nak kamu salin lab manual. Saya nak lebih detail daripada lab manual. Seperti apa yang kita bincang. Okay, lab manual won't give you full mark. Okay, masalah? I want to see the sentence. Siapa yang lukis, betulkan balik. Saya akan bagi masa untuk betulkan balik sebab saya ada soalan ekstra untuk bagi kamu. So make sure buat balik soalan ni kalau ada yang kurang tepat. Okay? Alright. Okay, tak ada soalan Okay, beres So, kalau tak ada apa, procedure how to determine endpoint of the titration. Tak ada color changes. Alright, color changes. When the indicator changes color. Yang ni tak ada apalah. Yang ni just nothing. Tak ada apa. Alright, yang ni sama je dengan soalan tadi. Okay, sebelum masuk calculation. Sebelum masuk calculation, saya nak bagi soalan precaution dulu. Saya bukan nak bagi precaution, saya nak bagi tips cari precaution kat mana. Saya nak kamu cari kenapa precaution macam tu. Macam biasa, depends on your procedure. Saya akan highlight dah, so kamu pergi carilah. Part A kita dah bincang. Alright, part A kita dah bincang tadi, majority, dan saya dah bagi tahu dah tempat precaution dia adalah bahagian ni. Bahagian ni. Okay, bahagian ni. Soalan saya, why? Dan as we agree, rinse bukan setakat beaker lah. Dia bagi tahu tapi dia tak bagi tahu lengkap dan dia tak bagi tahu kenapa. So why? Okay. So kat sini adalah precaution. Pertama kamu dalam part A. Alright. Cari sendiri. Part B. Rasa-rasa dalam step 1 until step 6, separuh daripada part B teacher sekarang. Rasa-rasa yang mana adalah precaution kamu? Anybody? Number 5. Number 5. Look at number 5. Place a white tiles underneath the flask so that any color changes can be clearly observed. Dia dah bagi tahu dah. Dia dah suruh letak. Dia dah bagi tahu kenapa letak. So adakah dia masih precaution? It is a precaution. Tapi adakah dia masih precaution yang kita boleh tulis? Tak. Thank you, Daniel. Number 1. Number 1. Daniel Akmal kata number 1. Rinse a burette with given NaOH solution. Kenapa? Daniel kata dia adalah precaution. Sebab untuk elakkan impurities. Step ni, reason ataupun why lah. Dan yang paling penting, sayang, last experiment we talk about rinsing, remember? And do we rinse only with NaOH? No. Kita ada rinse something lagi, betul? Alright? So this step, yes, is one of your precaution in your part B. Okay? So, tak lengkap lagi. Dan juga reason. Okay, lagi? Number 2. Number 2. Fill the burette with NaOH solution. Ensure there is no air bubble. Okay. Number 2 is a precaution. Ensure there is no air bubble. Saya nak tinggal 2 soalan kat sini. Saya nak tinggal why kena make sure tak ada air bubble, and also saya nak tambah how. Sebab dia memerlukan skill. Kita nak make sure tak ada air bubble. Ada 2 soalan kat situ. Macam mana nak make sure tak ada air bubble? Itu satu precaution. Bukan precaution, yang tu adalah problems, error.
And then macam mana tu adalah how to solve lah. Betul. Error and ways to overcome. Satu lagi adalah precaution. Kenapa kita nak make sure tak ada air bubble? Why? So dua. Why and how. Alright, budak tahun-tahun lepas kalau tak boleh jawab, ketuk pada hampa sampai penyek. Okay, ada lagi? Tak ada dah? So page ni ada dua. Carilah. Page ni pula, masih 4B, sambung. Number 7. Faham kata number 7. Rinse the unreacted solution at the inner wall of the conical flask with distilled water. Yes, boleh. And dia bagi tahu buat. Tapi kenapa? Okay. Benda-benda ni, kenapa kita boleh identify dia adalah precaution? Sebab jujur kalau saya tak buat step 7. Saya tak rinse dengan distilled water. Saya biarlah base saya turun sampai ke oxalic acid, goncang-goncang dia tukar colour. Jadi kan eksperimen kamu? Betul tak? Kamu tak rinse pun dia jadi kan? Sama juga macam 1 dengan 2. Nombor 1, kamu tak rinse burette dengan NaOH, kamu tak rinse burette dengan solution satu lagi tu, whatever yang patut kamu rinse. Kamu tak rinse, kamu tak bilas burette kamu. Awak eksperimen tak jadi? Jadi je kan? Tak tepat je. Sebab kamu tak tahu burette saya isi apa tadi. Alright? Sama juga dengan nombor 2. Alright? Kamu tak check pun air bubble tu ada ke tak ada. Alright, kamu isi NaOH dalam burette, lepas tu kamu dah ada conical flask kat bawah, kamu pun buka, buat terus. Kamu tak tengok pun air bubble tu. Awak, NaOH tak turun? Turun juga kan? Tukar colour juga. Jadi. Tapi tak tepat. So that is your precaution. Okay? Dan yang paling penting dalam lab manual dia tak bagi tahu kenapa. So kita boleh ambil step tu sebagai precaution. Miss, Okay? nak pergi to the toilet? Yes. Kau lain kali kena pakai pampers weh. Alright. Tak ada BBB Amir. Over here. Next. Ada lagi ke? Number 8. Number 8. Upon reaching endpoint, a temporarily pink color appear but fade when the solution is swirled. Continue titrating until pale color persists for more than 30 seconds and that is the endpoint. Dia dah bagi tahu kenapa sayang? Dia dah bagi tahu? Bincang number 8 dulu. Dia dah bagi tahu kenapa. So dah hampir kat endpoint, pink solution akan ada but akan hilang. Dan dia dah bagi tahu, okay, untuk make sure dia adalah endpoint, kamu sambung titration until dia persist. Dia dah bagi tahu dah. Bukan? Lagi? Number 10. Number 10. Let's look at our number 10. Repeat titration 3 times. Yes. And I want to know why. Kenapa nak repeat? Kenapa Okay. kalau buat sekali tak boleh? Okay. Get more accurate result. Tu Daniel Ahmad duk bagi apa tu? Sedekah jawapan kat Abah. Cara apa percaya kat dia? Percaya je. Saya percaya je. Daniel, saya percaya. Kawan-kawan percaya ke tak? Okay. And over here. Alright, over here. Ada satu juga tempat yang saya nak kamu pay attention sedikit. Tak ada siapa bagi tahu. So saya nak bagi tahu lah sebab kamu dah miss. Step 4. Kamu pipet terus. Sebelum pipet, patut buat apa? Rinse. Dia pegang. Dia bukan precaution baru. Dia bukan sekali. Dia bukan benda baru. Dia bukan precaution kedua. Tapi dia ada gang kat situ. Alright? I think you should know in a titration, the main thing, the most important thing is your burette and also your pipette. So, whatever that you want to put into your burette and also whatever that you want to put into your pipette, you must actually rinse. And ada 2 step untuk rinse tu. So, when you talk about rinsing, kat nombor 1 tadi kamu kata rinse tu tak tepat. So, I want to know why you want to rinse. Dan ni ada bagi jawapan juga tadi, why you want to rinse. So, kita rinse burette je ke?
Okay. Dan benda tu tak ada dalam lab manual. Adakah bermakna kamu boleh skip bahagian tu? Okay. The same thing kat part A. Perasan tak kita transfer the solution into 250 ml volumetric flask straight away? Kita transfer benda tu masuk dalam volumetric flask straight away. Hang guna terus ke volumetric flask tu? Tak kan? Kita akan rinse. Cuma beza dengan volumetric flask kat sini, I want to make the solution dalam tu. So dalam tu, solution yang kita nak isi dalam tu kita tak buat lagi, baru nak buat. So kita hanya perlu rinse dengan distilled water. Untuk volumetric flask, kita hanya perlu rinse dengan distilled water. Kita tak ada solution yang nak diisi tu untuk rinse. Tak boleh. Kita hanya nak make sure benda tu clean. Tak ada benda lain, tak ada impurity, tak ada benda asing. Supaya standard solution yang teacher buat tu tepat. Okay? Boleh? Senang? So I left quite some precaution for you. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. 5 precaution. Settlekan 5 precaution tu, 4, 5 precaution tu, dan saya nak tahu reason why or whatsoever or how semua-semua tu, carilah. Dan saya nak tahu next week. Masa kita buat. We will go through back the step. Kita akan go through balik procedure ni. Menggunakan video, menggunakan gambar. And I want to know why. In that. Time tu tak boleh jawab, hang jaga. Okay, precaution tu ulang 2000 kali. Okay. And part C, exactly the same as part B. Sebab dia adalah repeat the step. So precaution dia pun akan sama sahaja. So tak ada isu kat sini lah. Alright, dia akan sama sahaja. Alright. Sebab dia adalah repeat guna hydrochloric acid. So tak ada apalah. Okay. Ada masalah? Plus? Okay, boleh cari. Very important precaution. All that is very, very important for your titration. And jotter. I have talked about jotter. What do I want in jotter last week I think. And still ada yang tak berapa nak tepat. Mungkin sebab saya cakap je kot hari tu. So saya bagi tahu siap-siap apa lagi yang saya nak dalam jotter. Sekali lagi. Tak banyak, 5 benda je. Title, objective, apparatus, reagent, procedure dalam lukisan. Alright, so far yang saya tengok okay, lukis. Cuma flow tu kadang-kadang tak kemas. Zigzag lah, macam-macam flow dia. Flow dia bagi kemas. And I want important notes sahajalah. Okay, and dia mesti adalah drawing. And result table untuk eksperimen ni, you're very lucky result table dia dah bagi. So guna je result table yang dia bagi tu. Okay, tu tak ada masalah. Salin je lah kat situ. That is your jotter. Next part, we want to go into calculation. Soalan tadi. Soalan ni. Ada yang nak kira? Okay. Saya akan go through calculation ni sekali sebab saya nak make sure kamu kira betul. Ada semua step, ada semua benda. Lepas saya kira, lepas saya tunjuk, saya akan bagi soalan ekstra. Kamu pula kira kat saya. Okay. So siapa yang dah kira, check jawapan. Ada soalan, tanya terus. Kalau value saya lain ke, value saya salah, tanya terus. Okay. So I have a titration of 25 ml of an X molar hydrochloric acid solution with 0.5 molar NaOH starts at burette. You know when I come across titration question, tak kisah dalam practical test ataupun dalam final exam nanti. Chapter 7 kita akan belajar titration. Okay? Kalau teacher belajar titration, first thing when I talk about titration, I will draw this. Sebab saya malas nak lukis, saya malas nak imagine. I will draw this straight away. I will label siap-siap siapa titrant, siapa analyte. Look at the sentence. 0.5 molar NaOH start at burette. So dalam burette, siapa duduk? NaOH lah. Betul? NaOH saya, kepekatan dia berapa? Concentration dia berapa? 0.15 molar. Masukkan. Dalam exam pun buat. Jangan imagine. At the burette reading, okay, and then kalau NaOH duduk dalam tu, straight away, dalam conical flask adalah hydrochloric acid. Tak tahu berapa molar nak cari. Berapa mililiter? 25. Miss, toilet jap. Apa dia? Toilet jap. Boleh. Apa memang kena pakai pampers.
kelas pagi dari pukul 8 ke? Kesian, duk mengangguk. Kalau tanya soalan sensitif macam tu, ya teacher, kami penat. Kesian. Tak apa, kita habis awal kot hari ni. Alright. So, apa yang teacher nak senangkan kamu, lukis. Your life will be easier. Conteng, lukis. Jangan imagine, jangan simpan dalam otak. Jangan guna ayat bahasa Inggeris yang dia bagi because your English is terrible. Oops. Jahat. I really mean it, guys. Lukis. Your life will be better. Okay? And then, question sambung dengan reading. The Burette reading of endpoint is 24.1. The initial is 0.2. So, letak je lah. Volume initial adalah 0.2. Keluarkan. Volume final adalah 24.1. Settle. Habis dah soalan. That is the question. And then we want to start answering. Okay. First one, soalan senang. What was the volume of NaOH dispensed? What was the NaOH used? So volume NaOH used. Kamu kira macam mana? Daniel? Mesti Daniel tak buat lagi kan? Daniel kira macam mana asal-asal? Tolak. Tolak siapa? Saya tolak kamu. Final tolak initial. Final tolak initial. So you have 24.10 milliliter minus 0.2 milliliter. Daniel, tekan kalkulator lah. Berapa? 23.9. 23.9 je. Tak dapat makan. Milliliter. 23.9 milliliter. Tak dapat makan. Salah. 23.90 milliliter. Thank you. Sayang, Burette 2 titik perpuluhan. Yang tadi saya cakap kat Daniel tak ada makan tu, saya serius tau. Kalau dapat 1 titik perpuluhan dalam jawapan memang kita tak bagi because we are talking about Burette kejituan, accuracy up to 2 decimal places. Kosong pun kena letak. Like I say in the week 1, 0.00 pun kena letak. Okay? Wajib. Soalan 1 settle. Oh, lepas tu kimia susah tak boleh buat. Apa yang apa susah? Kimia tak dapat A, apa jaga? Jahat. Calculate the number of mole of NaOH used. Sekarang kita nak number of mole. Tadi kita kira volume. Sekarang kita nak number of mole. Saya dah ada volume. Saya ada concentration. Kamu guna formula apa? Majority guna formula apa? N equals Lily? MV. Ada per 1000 ke tak ada per 1000? Per 1000. Okay, majority guna per 1000. I'm happy. Satu je teacher nak betulkan. Kita akan kira number of mole untuk 2 orang acid base. So make sure number of mole siapa. Betulkan yang tu. Okay. Jangan hanya tulis N sama dengan MV per 1000. Saya nak tahu MV per 1000 adalah siapa punya. Dan seperti yang kita setuju, M kat sini adalah molarity, kepekatan. V kat sini adalah volume, mesti in milliliter sebab per 1000. Okay. So masukkan data. Concentration 0.15 diberi. Volume yang kamu kira 23.9. Tak ada apa. Per 1000. Daniel? Daniel, hang tekan je Daniel. Hang memang tahu dah. Hang akan kena. 3.585 times 10 power of negative 3 mole. Alright, jawapan akhir tu saya tak bagilah. Pandai-pandailah kamu. Siapa yang dah kira tu dia adalah 3 point something darab 10 kuasa negatif 3 mole. Yang ni adalah number of mole NaOH. That is the reason why saya kata wajib label like this. Okay. Next. Settle soalan 2. Soalan 3 pula. Write balance equation. Tadi Miss Wong kata benda pertama dalam titration Miss Wong akan buat adalah lukis. Do you know benda kedua? Balance equation. Soalan minta ataupun soalan tak minta balance equation, kamu wajib buat. Second thing, selepas lukis untuk titration, second thing about titration, balance equation. Alright, suka tak suka, nak tak nak, balance equation mesti ada markah. Dan
balance equation yang kamu kena sekali dengan physical phase. Siapa yang dah buat tapi tertinggal fasa, tertinggal. Saya suka imbuhan tertinggal, terlupa. Bila dia ada imbuhan tu macam salah tu bukan kamu. Tahu? Terlupa, terlajak tidur. Tu memang everything becomes so beautiful because of imbuhan Imbuhan tak patut wujud dalam Dewan Bahasa dan Pustaka. Alright. So, betul tak? Setuju tak? Tu. Imbuhan tu teruk. Mesti kena ada physical phase. So, kamu akan dapat NaCl aqueous. Yang ni, equation ni tak ada apa. Cuma nak highlight satu benda, water adalah liquid. Okay, dan selain daripada saya highlight water saya adalah liquid, aqueous, liquid. Dan a bit of tips, sayang, bukan tips apa pun, a bit of tips. Semua acid and base mesti adalah aqueous. Masalah kamu adalah tak tahu bila masa aqueous, bila masa liquid, right? So saya bagi tahu siap-siap, semua acid and base mesti adalah aqueous. Okay, so tak ada masalah. Hanya water saja kat sini liquid. So chemical equation yang saya nak selepas ini, semua orang kena ada fasa. Alright, physical state wajib. Settle soalan 3. Habis dah, apa lagi yang nak kira? Calculate the moles of HCl present. Kita nak kira number of mole juga, tapi HCl punya. Nak kira number of mole HCl macam mana? Tak ada concentration, ada volume je. Tak ada concentration, nak kira macam mana? Kira daripada standard solution NaOH kamu. By using equation. So from equation, ambil daripada equation, tengok stoichiometry. Base 1, mic siapa tak tutup? Jangan tuan, nak tanya soalan? Tak? Alright, tengok nombor kat depan NaOH, nombor depan kat HCl. Soalan? Siapa-siapa? Tak ada. Okay, kita sambung. Ada soalan? Stop me, ask. So from equation, 1 mole NaOH akan react dengan 1 mole acid. Statement ni 1 markah. Okay, statement ini 1 markah. Dan sekarang kita tak ada 1 mole sayang. Kita tak ada 1 mole. Kita ada berapa? Number of mole yang kamu kira tadi. Dan Daniel kira tadi. Sebab tu pentingnya kamu label number of mole ini siapa. So that bila kamu dah tahu, okay yang ni NaOH punya. So saya masuk kat NaOH. 3 point bla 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 bla. Darab 10 kuasa negatif 3 is the mole of NaOH. Daripada ini, kamu akan dapat mole of HCl. Betul? Soalan ni senang, satu-satu. Betul? So, kamu akan dapat number of mole yang sama. Dah dapat number of mole yang sama. That number of mole label HCl. Sebab kita ada 2 number of mole dah sayang. Untuk dapat markah, make sure kamu label. Alright, make sure kamu label sebab kita ada 2 number of mole sekarang. So you should have the label. Kena bagi tahu dia adalah number of mole siapa. Okay, negative 3 mole. Soalan last, kita nak cari molarity HCl. Tadi kita dah guna MV per 1000. So kat sini saya nak guna formula. Bagi pandai sikit guna formula tu. So molarity will be equals to number of mole of HCl in mole over volume of HCl in liter. Hanya untuk HCl punya sebab saya nak cari molarity HCl. So jangan ambil yang solution. Number of mole HCl yang kamu dah kira, masukkan. Volume berapa? 25 ml. Soalan dah bagi, kita guna sebanyak 25 ml. So tukar volume of HCl 25 ml tukar kepada liter. Masukkan ke dalam formula. Dapat concentration. Okay.
Daniel. Unit. Mole per liter. Mole per liter. Setakat ni, ada masalah? Senang. Ain senang. Semua orang boring dah. Akhir macam senang je. Tutup mata boleh buat. Tutup mata boleh buat soalan ekstra sekarang. Kita ubah sikit asyik NaOH, HCl bila hampa nak pandai kan. Kita tukar sikit. Burette. Conical flask. Tukarlah NaOH duduk bawah. 25 mil. Asyik 25 mil je. 15 mil. Sama. Saya nak tahu Y molar. Atas guna apa kelas saya hari tu guna sulfuric acid. So guna sulfuric acid. Berapa molar? Nak berapa molar? 1. Hampa Pitadika belajar 1 je kah? 2.73 molar. Lagi hampa nak 1, lagi saya tak bagi. Okay, I like it. So volume initial. Saya bagi exactly the same macam tadi. Volume initial saya 13.30 ml. Volume final sulfuric acid. Saya guna sebanyak 21.3 ml. Saya nak Y. Determine, soalan saya satu je. Determine concentration of NaOH. Ten minutes. Kira dengan lengkap, kira dengan elok sebab kamu kena hantar gambar nanti kat WhatsApp siapa-siapa yang saya panggil. Kamu kena hantar gambar kat WhatsApp, kita akan bincang guna jawapan kamu. Alright, anyone yang saya berminat. So bukan kira tekan kalkulator je lah Amir. Saya nampak Amir duk pegang kalkulator je. Tulis. Tulis. Saya nak jawapan lengkap bertulis.
Ya Farah? Ya Farah ni? Soalan? Tak mesti tekan. Ada soalan boleh tanya. Saya ada je, saya tak pergi mana. Miss, volume NaOH 15 ml tu Yes. Alright. Ada orang macam dah siap. Dina dah siap ke? Hafzah dah siap? Senang je. Senang je. Daniel siap dah? Madiha siap dah? Good. Dina siap dah? Daniel mengantuk dah? Daniel Akmal mengantuk dah? Siap lah tu? Good. Kita kena panggil student baru-baru pula. Asyik Miss Fong duk aim budak lama je ni. So kita kena bagi chance kat orang baru lah. Bagi peluang mereka menonjol. Saya nak jawapan Daniel, of course. Dan saya nak jawapan Ayu ni. Hantar, tangkap gambar je. Tangkap gambar, hantar kat WhatsApp je. And kita akan tanda, saya tak kira, kita akan tanda daripada jawapan kawan kamu and we will see. Dan tadi saya kata saya nak bagi satu soalan extra je kan, sepatutnya soalan indikator je. So sekarang calculation ada extra satu lah, kena hantar. Nanti. Okay, kita tunggu Ayuni dengan Daniel, dia orang hantar, kita bincang, habis. Soalan extra. Nak tanya apa Tak nak lukis lah, hampa lukis sendiri.
Saya tengah tunggu jawapan Yuni dengan Daniel. Ni soalan ekstra. Tak perlu hantar sekarang, hantar nanti masa pre-lab. Pre-lab sebelum tengah malam hari ni. Okay? Tak termasuk precaution. Dalam pre-lab saya nak kamu tambah 2 benda je. Soalan ni, soalan calculation ini sekarang. Yang ni, yang saya bagi baru ni. Dan juga indicator tadi. 2 tu je. Precaution tak payah. So precaution tu minggu depan lah. Okay? Kesian pula nanti tambah banyak nak hari ni. Okay? Lepas tu komplain pula miss orang teruk. Itulah apa. So untuk elakkan komplain kita bagi kerja kurang sikit. Tak boleh tanya Daniel, lagi concentration dia nak 1. Asyik 1 je bila nak pandai. Kita bagi 1, 2, 3. Belajar 1, 2, 3 je kan? Daniel, saya masih menunggu jawapan. Ayuni, saya masih menunggu jawapan. Yang lain yang dah siap boleh salin soalan ni. Soalan ni saya nak dalam pre-lab. Hantarlah sebagai page akhir kat pre-lab. Okay. So yang ni senang je. Yang ni tak payah survey apa pun. Yang kamu kena survey sebelum hantar kerja malam ni adalah hanya indicator. So please study sikit lebih pasal indicator tu. Madam, Yes. yang indikator tu yang ada metal jingga semua tu Yes. Saya nak English Matthew Orange. Sayang, like I said, your lab report will be in English. I want everything in English. Tak ada Matthew Jingga. Matthew Orange. Yes, antaranya yang Nurin dah cari adalah Matthew Orange is one of it. Okay. Cari dulu yang tu sebab kita akan guna yang tu. Saya nak guna yang tu untuk bincang next week. Saya perlukan yang tu. So, cari saya nak Miss, Yes. minta patah balik ke slide untuk jota. Tengok kat video nanti tak apa. Okey, jap. Nak snap. Kerja hampa snap. Bila snap tu yang pandai siapa? Phone. Hang, kalau phone tu ada otak, phone tu ambil final 100%. Sebab hang duk tangkap gambar masuk kat otak dia. Hang buka ke balik, meh? Buka Miss untuk reference balik nanti. Sebab saya nampak jota yang hantar kat saya ada orang ada ni, ada orang tak ada ni. Tak minat sangat mungkin sebab saya tak tulis dengan jelas lah. So minggu ni saya bagi dengan jelas dalam jota saya nak apa. So tak ada, semua orang patut sama lah. Okay. Alright Miss. Lab report saya tengah tanda. So saya dah habis, nanti saya akan return. So far okay. Introduction boleh diperbaiki tapi kita akan improve introduction nanti dalam titration ini. Ayuni dah, Daniel dah, semua dah siap ni. Mereka tunggu hang je. Kalau hampa dah hantar, Sekejap. kita habis try dah ni. Dan saya yang hari Isnin hari tu habis nak kat 40 minit awal. Cepat je dia buat. Soalan senang bukan soalan ni. Soalan ni senang. Ya. Soalan mana yang kena hantar sekali dengan pre-lab? Soalan ni. Yang ni je? Ni je. Yang kita buat sekarang tak payah. Saya akan bincang sekarang. Okay. Okay. Ni je, tak payah hantar dua-dua.
Okay, sebab yang ni saya akan tunjuk jawapan dah. Tunggu jawapan kawan kamu je. Sementara tunggu yang dah dapat jawapan. Anybody want to share? Concentration yang kamu dapat untuk NaOH? Siapa nak share? Takut? Tak berani? Trust yourself. Y molar kan 1.456. Jawapan lain? Ke semua orang sama? 1 point lebih? Farah say no. 2.912. Farah kata 2.9 something. Amir kata 1.4 something. So, ada lagi jawapan ketiga? Ain Najwa? 2.91. Ada siapa-siapa setuju dengan jawapan Amir? Saya dapat sama. Daniel dapat sama dengan Amir. Ada orang lagi? Acap? Acap dapat berapa, Acap? Sama juga. 2.1. Okay. Dia bila siapa yang guna background macam Daniel, macam Acap tu, saya jadi tak nampak-nampak. Nampak jugalah. Nampak jugalah. Okay, dapat 2 point something. Check jawapan. Majority dapat 2.9 saya rasa. Sebab bila Farah cakap baru semua duk mengangguk. Okay. Dalam lama kelas online saya boleh tengok muka, saya boleh baca bibir, semua saya boleh. Come on Daniel. Daniel, Ayuni jawapan please. Hantar dekat WhatsApp Miss lah. Boleh hantar kat WhatsApp saya, boleh hantar kat WhatsApp group, boleh, tak kisah. Hantar je. Saya nak copy je. Sementara tunggu Ayuni, just a kind reminder. Perasan tak, walaupun soalan teacher kat sini hanya minta satu benda. Dia satu je soalan saya. Determine concentration of NaOH. Sementara tunggu dia orang. So soalan teacher satu je. Berbanding dengan soalan tadi, punyalah banyak dia tanya. Dia tanya dari awal volume, dia tanya number of mole, dia tanya equation, dia tanya number of mole acid pula. Lepas tu baru cari concentration. So kalau soalan exam keluar dan dia tak bagi A, B, C, D, dia hanya minta satu. Concentration of NaOH. Semua yang kamu buat tadi masih kena ada. All the way from number of mole, all the way to your balance equation, and then to the number of mole yang kamu nak cari, and then to the concentration yang kamu nak cari. So dia sebenarnya tak kisah sangat soalan kamu, dia bagi anak atau tak bagi anak. Titration punya calculation lebih kurang je. Kenapa saya nak bagi contoh banyak-banyak? Bukan sebab satu, sebab saya nak kamu pandai kira lah. Kedua, saya nak kamu nampak flow tu sama je. Flow tu sama je. Kamu akan sentiasa cari, okay, while waiting for your friend, you will always find the number of mole of the solute that you know. Sama ada acid atau base, that you know. So macam soalan ni, yang saya tahu adalah apa? Yang saya tahu adalah sulfuric acid. Saya tahu concentration, saya tahu volume. So kita akan sentiasa mula dengan number of mole yang kita tahu. Lepas tu, kamu akan sentiasa bergerak kepada balance equation. Sentiasa. Daripada balance equation, kamu akan cari apa pula? Kamu akan cari number of mole of solute, acid atau base that you want to know. Yang kamu nak tahu. Kita akan sentiasa mula dengan benda yang kita tahu. Always start with what you know. Bergerak ke balance equation. And then kita akan cari benda yang kita nak tahu. Flow dia forever macam tu. Okay? Yang berubah satu je. Siapa acid, siapa base. Tu je yang akan ubah. Okay?
So, Ayuni dah ada jawapan. So, kita tengok jawapan Ayuni betul tak? Maka jatuh kat mana? Alright. So, let's see over here. Check jawapan. Yang lain, check jawapan. So, first thing, I love it when your friend, saya dah lukis, so kamu tak payah lukis lah. First thing, kawan kamu kira volume of H2SO4 juice. 8 ml. Ayuni, teacher kata apa? Berapa titik perpuluhan? 2. Saya saja bagi value yang kamu memang boleh dapat nombor bulat. Saja nak tengok kamu tulis tak 2 titik perpuluhan. 8.00 mililiter. Guys, we talk about that. Burette mesti 2 titik perpuluhan. Okay? So, mesti 2 titik perpuluhan and Ayuni tukar kepada liter di sini. So, I'm quite happy 8 darab 10 kuasa negatif 3 liter. Okay? Tak ada masalah. First thing yang Ayuni buat adalah balance equation. Apa yang Ayuni tinggal kat balance equation ni? Fasa, phase. Thank you. Physical phase tak ada Ayuni. We talk about that. Saya nak semua equation bermula saat ini. Semua equation yang keluar daripada tangan kamu kena ada physical state. And your equation, Ayuni equation betul ya? H2SO4 1 mol, NaOH 2 mol, sodium sulfate 1 mol, water 2 mol. Okay, good. Alright, tak ada apa. Next. Kita bergerak kepada, tengok apa yang Ayuni kira. Ayuni kira number of mole untuk sulfuric acid. Dia guna formula number of mole sama dengan MV sahaja. Sayang, formula tulis. Formula tulis dulu. Kenapa? Value ni datang dari mana? Jangan tulis yang tu dulu. Tulis formula dulu. Okay, tulis formula dulu. Concentration 2.73. Juice of H2SO4. Dah kira kan kat atas tadi, yang ni tak payah dah. Masuk je terus. Masuk je terus. Okay? Masuk je terus. Yang ni tak payah kira dah. Kamu dah kira dah tadi. Dan disebabkan yang Ayuni guna adalah MV sahaja, tak ada per 1000. So, volume adalah dalam liter. Dan apa yang Ayuni buat adalah yang dalam liter. So, betul Okay, betul. And then, dapat number of mole. Number of mole siapa? H2SO4. Good. Very good. Equation dah ada. So, from equation, ratio, from equation, 1 mol H2SO4 akan react dengan 2 mol NaOH. Good. Seperti yang dia ada dalam equation. 1 mol H2SO4 react dengan 2 mol NaOH. Very good. So, cari number of mole. Yang kamu ada sekarang adalah H2SO4. H2SO4 yang kamu ada. So, H2SO4 0.02184 mol. 4 titik perpuluhan lebih. Bagus. Okay. Lepas tu, cari number of mole NaOH. Soalan yang teacher bagi sekarang. Problem dengan soalan tadi. Bukan 1 to 1. Dia adalah 1 to 2 ratio. Itu beza dia. Betul? So, it's no longer 1 to 1. Asyik 1 to 1 bila nak pandai. So, kamu pun dapatlah number of mole NaOH tersebut. Number of mole NaOH, selesaikan darab silang ini, kamu akan dapat number of mole NaOH 0.04368 mole of NaOH. Dapat number of mole NaOH, soalan nak molarity. Dan Ayuni tinggal sekali lagi. Ayuni tinggal apa ni? Unit. Unit ada? Lagi? Unit ni tak ada? Formula. Sayang, formula akan dapat markah. Kenapa suka sangat tinggal? Alright. Saya bagi soalan ekstra kan? Okay, soalan ekstra tu ada seorang tinggal satu formula, satu kelas ulang 10 kali formula tu. Ada 2 orang tinggal formula, 20 kali satu kelas. We are a team, man. We are a team. Seorang buat salah, semua kena ingat salah tu. We are a team. Alright? Miss Wong ajar, Miss Wong bagi kasih sayang sama kat semua orang. So, bila denda, kita denda semua orang sekali. Alright? Saya tak nak ada siapa-siapa tinggal formula. Is that clear?
Tak payah tanya dah. Bermula saat ini, tempat-tempat yang ada formula sampai hujung sel, formula tu kena ada. Boleh? Okay. So saya nak semua orang ada formula. Make sure semua orang ada formula. Jangan tinggal langsung. So jawapan daripada Ayuni perfect, almost perfect. Ada tertinggal formula, ada tertinggal physical phase, benda-benda kecil tu lah. Betulkan balik Ayuni, yang lain tu so far okay, tak ada masalah. Alright. Decimal places pun okay, tekan calculator semua pun okay. Cuma formula lah, saya cukup tak faham kenapa suka tinggal formula. Miss, Yes. jawapan saya tu dekat 2.912 boleh tak? 2.91. Jawapan akhir 2 titik perpuluhan. Boleh lah. Biar je 3. Biar lebih, jangan kurang. Okay, Miss. Okay. Biar lebih, jangan kurang. Okay, ni jawapan Daniel. Mistake yang sama. Physical phase tak ada. Alright, physical phase tak ada. We talk about that. Saya nak physical state. Equation to balance, so far tak ada masalah. Volume 2 titik perpuluhan. Daniel guna MV per 1000, so dia akan guna terus dalam mililiter. Boleh. Value sama je, tak ada masalah. Okay, value sama je. And then, from equation 1 mole dapat 2 mole. Solve the mathematic, darab silang. Kita ada H2SO4, so kita dapat mole of NaOH. Cara Daniel tulis pun okay. Make sure saya nampak dia mole siapa. So sama ada kamu label kat depan like this, number of mole NaOH, ataupun kamu label kat belakang macam Daniel pun saya okay je. Yang penting saya tahu value tu unit apa, siapa punya. Yang tu penting. Okay, label kat mana saya tak kisah. And Daniel, saya tak nak formula yang tak ada unit. Semua formula kena datang dengan unit. Sebab volume kamu sekarang bermain dengan 2 unit. Kita ada liter, kita ada mililiter. Alright. Formula tak ada unit, saya tak bagi markah. Question? Boleh buat? So, ulang balik calculation yang kamu duk buat ni sekali lagi untuk soalan ni nanti. Okay. Hantar soalan ni sebagai soalan last di pre-lab kamu. Submit sekali yang ni dalam pre-lab. So, pre-lab soalan precaution tak payah hantar. Hantar soalan calculation ini yang saya bagi ini dan juga saya nak soalan indicator lebih 1. Tu je. Okay, 2 je benda. Yang lain seperti yang kita bincang tadi. Alright, question? No. Saya ada bagi soalan, saya ada bagi kerja extra, so saya nak pre-lab tu lambat sikit lah. Saya nak malam ni. Before 12. Settle hari ni. Jangan duk simpan-simpan. Okay? Alright. Jota hari Jumaat macam biasa. Jota akan hantar hari Jumaat sebelum minggu depan amali macam biasa. Siapkan Jota. And kita akan bincang next week guna Jota dan juga eksperimen. Okay? Alright. Question? No? Alright, kalau tak ada apa, I think that's it for today. And I hope you can get the calculation very right over here. So kalau tak ada apa, I will see you next week with Jota and experiment. Kalau boleh, kita akan masuk calculation terus. Okay. Alright. Okay, kalau tak ada apa, I think that's it. Thank you and have a good day. Thank you, madam. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.